Bab 18 Gua. Segala puji terentu bagi Allah yang telah menurunkan kepada hambanya, Muhammad peace be upon him, kitab suci Al-Quran dan tidak menjadikan padanya sesuatu yang bengkok terpesong. Bahkan keadaannya, tetap benar lagi menjadi pengawas turunnya Al-Quran untuk memberi amaran kepada orang-orang yang ingkar, dengan azab yang seberat-beratnya dari sisi Allah dan memberi berita gembira kepada orang-orang yang beriman yang mengerjakan amal-amal soleh, bahawa mereka akan beroleh balasan yang baik. Mereka tinggal tetap dalam balasan yang baik, itu selama-lamanya. Dan juga Al-Quran itu memberi amaran kepada orang-orang yang berkata, Allah mempunyai anak. Sebenarnya, mereka tiada mempunyai sebarang pengetahuan mengenainya dan tiada juga bagi datuk nenek mereka. Besar sungguh perkataan syirik yang keluar dari mulut mereka, mereka hanya mengatakan perkara yang dusta. Maka jangan-jangan pula engkau, wahai Muhammad peace be upon him, membinasakan dirimu disebabkan menanggung duka cita terhadap kesan-kesan perbuatan buruk mereka, jika mereka enggan beriman kepada keterangan Al-Quran ini. Sesungguhnya kami telah jadikan apa yang ada di muka bumi sebagai perhiasan baginya, kerana kami hendak menguji mereka, siapakah di antaranya yang lebih baik amalnya. Dan sesungguhnya kami akan jadikan apa yang ada di bumi itu, punah ranah, sebagai tanah yang tandus. Adakah engkau menyangka, wahai Muhammad peace be upon him, bahawa kisah Asy'abul Kahfi dan Ar-Raqim itu sahaja yang menakjubkan di antara tanda-tanda yang membuktikan kekuasaan kami? Ingatkanlah peristiwa ketika serombongan orang-orang muda pergi ke gua, lalu mereka berdoa, wahai Tuhan kami, kurniakanlah kami rahmat dari sisimu dan berilah kemudahan-kemudahan serta pimpinan kepada kami untuk keselamatan agama kami. Lalu kami tidurkan mereka dengan nyenyaknya dalam gua itu, bertahun-tahun, yang banyak bilangannya. Kemudian kami bangkitkan mereka dari tidurnya, untuk kami menguji siapakah dari dua golongan di antara mereka yang lebih tepat kiraannya, tentang lamanya mereka hidup dalam gua itu. Kami ceritakan kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, perihal mereka dengan benar, sesungguhnya mereka itu orang-orang muda yang beriman kepada Tuhan mereka dan kami tambahi mereka dengan hidayat petunjuk. Dan kami kuatkan hati mereka, dengan kesabaran dan keberanian, semasa mereka bangun, menegaskan tauhid, lalu berkata, Tuhan kami ialah Tuhan yang mencipta dan mentadbirkan langit dan bumi, kami tidak sekali-kali akan menyembah Tuhan yang lain daripadanya, jika kami menyembah yang lainnya bermakna kami memperkatakan dan mengakui sesuatu yang jauh dari kebenaran. Mereka berkata pula sesama sendiri, kaum kita itu, menyembah beberapa Tuhan yang lain dari Allah, sepatutnya mereka mengemukakan keterangan yang nyata yang membuktikan ketuhanan makhluk-makhluk yang mereka sembah itu. Tetapi mereka tidak dapat berbuat demikian, maka tidak ada yang lebih zalim dari orang-orang yang berdusta terhadap Allah. Dan oleh kerana kamu telah mengasingkan diri dari mereka dan dari apa yang mereka sembah yang lain dari Allah, maka pergilah kamu berlindung di gua itu, supaya Tuhan kamu melimpahkan dari rahmatnya kepada kamu dan menyediakan kemudahan-kemudahan untuk menjayakan urusan kamu dengan memberikan bantuan yang berguna. Dan engkau akan melihat matahari ketika terbit, cenderung ke kanan dari gua mereka dan apabila ia terbenam, meninggalkan mereka ke arah kiri, sedang mereka berada dalam satu lapangan gua itu. Yang demikian ialah dari tanda-tanda, yang membuktikan kekuasaan Allah.
Sesiapa yang diberi hidayat petunjuk oleh Allah, maka dialah yang berjaya mencapai kebahagiaan, dan sesiapa yang disesatkannya maka engkau tidak sekali-kali akan beroleh sebarang penolong yang dapat menunjukkan jalan yang benar kepadanya. Dan engkau sangka mereka sedar, padahal mereka tidur, dan kami balik-balikkan mereka dalam tidurnya ke sebelah kanan dan ke sebelah kiri, sedang anjing mereka menghulurkan dua kaki depannya dekat pintu gua. Jika engkau melihat mereka, tentulah engkau akan berpaling melarikan diri dari mereka, dan tentulah engkau akan merasa sepenuh-penuh gerun takut kepada mereka. Dan demikianlah pula kami bangkitkan mereka dari tidurnya, supaya mereka bertanya-tanyaan sesama sendiri. Salah seorang di antaranya bertanya, "Berapa lama kamu tidur?" Sebahagian dari mereka menjawab, "Kita telah tidur selama sehari atau sebahagian dari sehari." Sebahagian lagi dari mereka berkata, "Tuhan kamu lebih mengetahui tentang lamanya kamu tidur. Sekarang utuslah salah seorang dari kamu, membawa wang perak kamu ini ke bandar, kemudian biarlah dia mencari dan memilih mana-mana jenis makanan yang lebih baik lagi halal yang dijual di situ, kemudian hendaklah dia membawa untuk kamu sedikit habuan daripadanya, dan hendaklah dia berlemah lembut dengan bersungguh-sungguh semasa di bandar, dan janganlah dia melakukan sesuatu yang menyebabkan sesiapapun menyedari akan hal kamu. Sesungguhnya, kalaulah mereka mengetahui hal kamu, tentulah mereka akan merejam dengan membunuh kamu, atau mereka akan mengembalikan kamu kepada agama mereka secara paksa, dan jika berlaku demikian, kamu tidak sekali-kali akan berjaya selama-lamanya. Dan demikianlah kami dedahkan hal mereka kepada orang ramai supaya orang-orang itu mengetahui bahawa janji Allah menghidupkan semula orang mati adalah benar, dan bahawa hari kiamat itu tidak ada sebarang syak padanya. Pendedahan itu berlaku semasa orang-orang itu berbantahan sesama sendiri mengenai perkara hidupnya semula orang mati. Setelah itu maka, sebahagian dari mereka berkata, "Dirikanlah sebuah bangunan di sisi gua mereka, Allah jualah yang mengetahui akan hal ehwal mereka." Orang-orang yang berkuasa atas urusan mereka pihak raja pula berkata, "Sebenarnya kami hendak membina sebuah masjid di sisi gua mereka." Sebahagian dari mereka akan berkata, "Bilangan Asy'abul Kahfi itu 3 orang, yang keempatnya ialah anjing mereka," dan setengahnya pula berkata, "Bilangan mereka 5 orang, yang keenamnya ialah anjing mereka," secara meraba-raba dalam gelap akan sesuatu yang tidak diketahui, dan setengahnya yang lain berkata, "Bilangan mereka 7 orang dan yang kedelapannya ialah anjing mereka." Katakanlah, "Wahai Muhammad peace be upon him, Tuhanku lebih mengetahui akan bilangan mereka, tiada yang mengetahui bilangannya melainkan sedikit. Oleh itu, janganlah engkau berbahas dengan sesiapapun mengenai mereka melainkan dengan bahasan secara sederhana yang nyata keterangannya di dalam Al-Quran, dan janganlah engkau meminta penjelasan mengenai hal mereka kepada seseorang pun dari golongan yang membincangkannya. Dan janganlah engkau berkata mengenai sesuatu yang hendak dikerjakan, bahawa aku akan lakukan yang demikian itu, kemudian nanti. Melainkan hendaklah disertakan dengan berkata, "Insya Allah," dan ingatlah serta sebutlah akan Tuhanmu jika engkau lupa, dan katakanlah, "Mudah-mudahan Tuhanku memimpinku ke jalan petunjuk yang lebih dekat dan lebih terang dari ini." Dan mereka telah tinggal tidur dalam gua mereka 300 tahun dengan kiraan ahli kitab, dan 9 lagi dengan kiraan kamu. Katakanlah, "Wahai Muhammad peace be upon him, Allah jua yang mengetahui tentang masa mereka tidur, baginyalah tertentu ilmu pengetahuan segala rahsia langit dan bumi, terang sungguh penglihatannya terhadap segala-galanya. Tidak ada bagi penduduk langit dan bumi pengurus selain daripadanya, dan dia tidak menjadikan sesiapapun masuk campur dalam hukumnya."
Dan baca serta turutlah apa yang diwahyukan kepadamu dari kitab Tuhanmu, tiada sesiapa yang dapat mengubah kalimah-kalimahnya dan engkau tidak sekali-kali akan mendapat tempat perlindungan selain daripadanya. Dan jadikanlah dirimu sentiasa berdamping rapat dengan orang-orang yang beribadat kepada Tuhan mereka pada waktu pagi dan petang, yang mengharapkan keredaan Allah semata-mata dan janganlah engkau memalingkan pandanganmu daripada mereka hanya kerana engkau mahukan kesenangan hidup di dunia dan janganlah engkau mematuhi orang yang kami ketahui hatinya lalai daripada mengingati dan mematuhi pengajaran kami di dalam Al-Quran, serta dia menurut hawa nafsunya dan tingkah lakunya pula adalah melampaui kebenaran. Dan katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, kebenaran itu ialah yang datang dari Tuhan kamu, maka sesiapa yang mahu beriman, hendaklah dia beriman dan sesiapa yang mahu kufur ingkar, biarlah dia mengingkarinya. Kerana kami telah menyediakan bagi orang-orang yang berlaku zalim itu api neraka, yang meliputi mereka laksana khemah, dan jika mereka meminta pertolongan kerana dahaga, mereka diberi pertolongan dengan air yang seperti tembaga cair yang membakar muka. Amatlah buruknya minuman itu dan amatlah buruknya neraka sebagai tempat bersenang-senang. Sebenarnya orang-orang yang beriman dan beramal soleh sudah tetap kami tidak akan menghilangkan pahala orang-orang yang berusaha memperbaiki amalnya. Mereka itu, disediakan baginya syurga yang kekal, yang mengalir di bawahnya beberapa sungai, mereka dihiaskan di dalamnya dengan gelang-gelang tangan emas dan memakai pakaian hijau dari sutera yang nipis dan sutera tebal yang bersulam, mereka berehat di dalamnya dengan berbaring di atas pelamin-pelamin, yang berhias. Demikian itulah balasan yang sebaik-baiknya dan demikian itulah syurga tempat berehat yang semolek-moleknya. Dan berikanlah kepada mereka satu contoh, 2 orang lelaki, kami adakan bagi salah seorang di antaranya, 2 buah kebun anggur dan kami kelilingi kebun-kebun itu dengan pohon-pohon tamar, serta kami jadikan di antara keduanya, jenis-jenis tanaman yang lain. Kedua-dua kebun itu mengeluarkan hasilnya dan tiada mengurangi sedikit pun dari hasil itu dan kami juga mengalirkan di antara keduanya sebatang sungai. Tuan kebun itu pula ada mempunyai harta yang lain, lalu berkatalah dia kepada rakannya, semasa dia berbincang dengannya, aku lebih banyak harta daripadamu, dan lebih berpengaruh dengan pengikut-pengikutku yang ramai. Dan dia pun masuk ke kebunnya, bersama-sama rakannya, sedang dia berlaku zalim kepada dirinya sendiri, dengan sebab kufurnya, sambil dia berkata, aku tidak fikir, kebun ini akan binasa selama-lamanya. Dan aku tidak fikir, hari kiamat akan berlaku dan kalaulah aku dikembalikan kepada Tuhanku, sebagaimana kepercayaanmu, tentulah aku akan mendapat tempat kembali yang lebih baik daripada ini. Berkatalah rakannya kepadanya, semasa dia berbincang dengannya, patutkah engkau kufur ingkar kepada Allah yang menciptakan engkau dari tanah, kemudian dari air benih, kemudian dia membentukmu dengan sempurna sebagai seorang lelaki. Tetapi aku sendiri percaya dan yakin dengan sepenuhnya bahawa Dialah Allah, Tuhanku dan aku tidak sekutukan sesuatu pun dengan Tuhanku. Dan sepatutnya semasa engkau masuk ke kebunmu, berkata, semuanya ialah barang yang dikehendaki Allah. Tiada daya dan upaya melainkan dengan pertolongan Allah. Kalau engkau memandang aku sangat kurang tentang harta dan anak berbanding denganmu, maka mudah-mudahan Tuhanku akan mengurniakan daku lebih baik daripada kebunmu, dan aku bimbang. Dia akan menimpakannya dengan bala, bencana dari langit, sehinggalah menjadilah kebunmu itu tanah yang licin tandus. Ataupun air kebun itu akan menjadi kering ditelan bumi, maka dengan yang demikian engkau tidak akan dapat mencarinya lagi.
Dan segala tanaman serta harta bendanya itu pun dibinasakan, lalu jadilah dia membalik-balikkan kedua tapak tangannya kerana menyesal terhadap segala perbelanjaan yang telah dibelanjakannya pada kebun-kebunnya, sedang kebun-kebun itu runtuh junjung-junjung tanamannya, sambil dia berkata, alangkah baiknya kalau aku tidak sekutukan sesuatu pun dengan Tuhanku. Dan dia tidak mendapat sebarang golongan yang boleh menolongnya, selain dari Allah dan dia pula tidak dapat membela dirinya sendiri. Pada saat yang sedemikian itu kekuasaan memberi pertolongan hanya tertentu bagi Allah, Tuhan yang sebenar-benarnya, dialah sebaik-baik pemberi pahala, dan sebaik-baik pemberi kesudahan yang berbahagia kepada hamba-hambanya yang taat. Dan kemukakanlah kepada mereka misal perbandingan, kehidupan dunia ini samalah seperti air yang kami turunkan dari langit, lalu bercampur aduklah tanaman di bumi antara satu sama lain, dan kembang suburlah ia, disebabkan air itu, kemudian menjadilah ia kering hancur ditiup angin dan ingatlah, adalah Allah Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Harta benda dan anak pinak itu, ialah perhiasan hidup di dunia dan amal-amal soleh yang kekal faedahnya itu lebih baik pada sisi Tuhanmu sebagai pahala balasan, dan lebih baik sebagai asas yang memberi harapan. Dan ingatkanlah, hari kami bongkar dan terbangkan gunung ganang dan engkau akan melihat, seluruh muka bumi terdedah nyata dan kami himpunkan mereka, di padang mahsyar, sehingga kami tidak akan tinggalkan seorang pun dari mereka. Dan mereka tetap akan dibawa menghadap Tuhanmu dengan berbaris teratur, sambil dikatakan kepada mereka, kamu sekarang telah datang kepada kami, berseorangan, sebagaimana kami telah jadikan kamu pada mulanya, bahkan kamu dahulu menyangka, bahawa kami tidak akan menjadikan bagi kamu masa yang tertentu, untuk melaksanakan apa yang kami telah janjikan. Dan kitab-kitab amal juga tetap akan dibentangkan, maka engkau akan melihat orang-orang yang berdosa itu, merasa takut akan apa yang tersurat di dalamnya dan mereka akan berkata, aduhai celakanya kami, mengapa kitab ini demikian keadaannya? Ia tidak meninggalkan yang kecil atau yang besar, melainkan semua dihitungnya dan mereka dapati segala yang mereka kerjakan itu sedia tertulis di dalamnya, dan ingatlah, Tuhanmu tidak berlaku zalim kepada seseorang pun. Dan ingatkanlah peristiwa ketika kami berfirman kepada malaikat, sujudlah kamu kepada Adam, lalu mereka sujud melainkan iblis, dia adalah berasal dari golongan jin, lalu dia menderhaka terhadap perintah Tuhannya. Oleh itu, patutkah kamu hendak menjadikan iblis dan keturunannya sebagai sahabat-sahabat karib yang menjadi pemimpin selain daripadaku? Sedang mereka itu ialah musuh bagi kamu. Amatlah buruknya bagi orang-orang yang zalim, pengganti yang mereka pilih itu. Aku tidak memanggil mereka menyaksi atau membantuku menciptakan langit dan bumi, dan tidak juga meminta bantuan setengahnya untuk menciptakan setengahnya yang lain dan tidak sepatutnya aku mengambil makhluk-makhluk yang menyesatkan itu sebagai pembantu. Dan ingatkanlah, masa Allah berfirman, panggillah sekutu-sekutuku yang kamu katakan itu, untuk menolong kamu, lalu mereka memanggilnya, tetapi sia-sia sahaja, kerana makhluk-makhluk itu tidak menyahut seruan mereka dan kami jadikan untuk mereka bersama sebuah tempat azab yang membinasakan. Dan orang-orang yang berdosa itu tetap akan melihat neraka, maka yakinlah mereka, bahawa mereka akan jatuh ke dalamnya dan mereka tidak akan mendapati sebarang jalan untuk mengelakkan diri daripadanya. Dan demi sesungguhnya kami telah huraikan dengan berbagai-bagai cara di dalam Al-Quran ini untuk umat manusia, dari segala jenis contoh bandingan dan sememangnya manusia itu, sejenis makhluk yang banyak sekali bantahannya.
Dan tiada yang menghalang manusia daripada beriman ketika datang petunjuk Al-Quran kepada mereka dan daripada memohon ampun kepada Tuhan mereka, melainkan kerana kedegilan mereka dan kerana mereka menunggu didatangi azab yang memusnahkan yang telah menimpa orang-orang dahulu atau didatangi azab yang dilihat dan dihadapi. Dan tidak kami mengutus rasul-rasul, melainkan sebagai pemberi berita gembira dan pemberi amaran, dan orang-orang yang kafir membantah dengan alasan yang salah untuk menghapuskan kebenaran dengan bantahan itu, dan mereka jadikan ayat-ayatku, dan amaran yang diberikan kepada mereka sebagai ejek-ejekan. Dan tidaklah ada yang lebih zalim daripada orang yang diberi ingat dengan ayat-ayat Tuhannya, lalu dia berpaling daripadanya dan lupa akan apa yang telah dilakukan oleh kedua tangannya, sesungguhnya, disebabkan bawaan mereka yang buruk itu. Kami jadikan tutupan berlapis-lapis atas hati mereka, menghalang mereka daripada memahaminya, dan kami jadikan pada telinga mereka penyumbat, yang menyebabkan mereka pekak, dan jika engkau menyeru mereka kepada petunjuk, maka dengan keadaan yang demikian, mereka tidak sekali-kali akan beroleh hidayat petunjuk selama-lamanya. Dan Tuhanmu Maha Pengampun, lagi melimpah-limpah rahmatnya. Jika dia mahu menyeksa mereka di dunia disebabkan apa yang mereka telah usahakan, tentulah dia akan menyegerakan azab itu menimpa mereka, tetapi dia tidak berbuat demikian, bahkan ditentukan bagi mereka satu masa yang mereka tidak sekali-kali akan dapat sebarang tempat perlindungan, yang ialah daripadanya. Dan penduduk negeri-negeri yang derhaka itu kami telah binasakan ketika mereka melakukan kezaliman, dan kami telah tetapkan satu masa yang tertentu bagi kebinasaan mereka. Dan ingatkanlah peristiwa ketika Nabi Musa berkata kepada temannya, aku tidak akan berhenti berjalan sehingga aku sampai di tempat pertemuan dua laut itu, atau aku berjalan terus bertahun-tahun. Maka apabila mereka berdua sampai ke tempat pertemuan dua laut itu, lupalah mereka akan hal ikan mereka, lalu ikan itu menggelungsur menempuh jalannya di laut, yang merupakan lorong di bawah tanah. Setelah mereka melampaui tempat itu, berkatalah Nabi Musa kepada temannya, bawalah makan tengah hari kita, sebenarnya kita telah mengalami penat lelah dalam perjalanan kita ini. Temannya berkata, tahukah apa yang telah terjadi ketika kita berehat di batu besar itu? Sebenarnya aku lupakan hal ikan itu, dan tiadalah yang menyebabkan aku lupa daripada menyebutkan halnya kepadamu melainkan syaitan, dan ikan itu telah menggelungsur menempuh jalannya di laut, dengan cara yang menakjubkan. Nabi Musa berkata, itulah yang kita kehendaki. Mereka pun balik semula ke situ, dengan menurut jejak mereka. Lalu mereka dapati seorang dari hamba-hamba kami yang telah kami kurniakan kepadanya rahmat dari kami, dan kami telah mengajarnya sejenis ilmu, dari sisi kami. Nabi Musa berkata kepadanya, bolehkah aku mengikutmu, dengan syarat engkau mengajarku dari apa yang telah diajarkan oleh Allah kepadamu, ilmu yang menjadi petunjuk bagiku. Dia menjawab, sesungguhnya engkau, wahai Musa, tidak sekali-kali akan dapat bersabar bersamaku. Dan bagaimana engkau akan sabar terhadap perkara yang engkau tidak mengetahuinya secara meliputi? Nabi Musa berkata, engkau akan dapati aku, insya Allah, orang yang sabar, dan aku tidak akan membantah sebarang perintahmu. Dia menjawab, sekiranya engkau mengikutku, maka janganlah engkau bertanya kepadaku akan sesuatu pun sehingga aku ceritakan halnya kepadamu. Lalu berjalanlah keduanya sehingga apabila mereka naik ke sebuah perahu, ia membocorkannya. Nabi Musa berkata, patutkah engkau membocorkannya sedang akibat perbuatan itu menenggelamkan penumpang-penumpangnya?
Sesungguhnya engkau telah melakukan satu perkara yang besar. Dia menjawab, bukankah aku telah katakan, bahawa engkau tidak sekali-kali akan dapat bersabar bersamaku? Nabi Musa berkata, janganlah engkau marah akan daku disebabkan aku lupa akan syaratmu, dan janganlah engkau memberati daku dengan sebarang kesukaran dalam urusanku, menuntut ilmu. Kemudian keduanya berjalan lagi sehingga apabila mereka bertemu dengan seorang pemuda lalu dia membunuhnya. Nabi Musa berkata, patutkah engkau membunuh satu jiwa yang bersih, yang tidak berdosa membunuh orang? Sesungguhnya engkau telah melakukan satu perbuatan yang mungkar. Dia menjawab, bukankah aku telah katakan kepadamu, bahawa engkau tidak sekali-kali akan dapat bersabar bersamaku? Nabi Musa berkata, jika aku bertanya kepadamu tentang sebarang perkara sesudah ini, maka janganlah engkau jadikan daku sahabatmu lagi, sesungguhnya engkau telah cukup mendapat alasan-alasan berbuat demikian disebabkan pertanyaan-pertanyaan dan bantahanku. Kemudian keduanya berjalan lagi, sehingga apabila mereka sampai kepada penduduk sebuah bandar, mereka meminta makan kepada orang-orang di situ, lalu orang-orang itu enggan menjamu mereka. Kemudian mereka dapati di situ sebuah tembok yang hendak runtuh, lalu dia membinanya. Nabi Musa berkata, jika engkau mahu, tentulah engkau berhak mengambil upah mengenainya. Dia menjawab, inilah masanya perpisahan antaraku denganmu, aku akan terangkan kepadamu maksud kejadian-kejadian yang dimusykilkan, yang engkau tidak dapat bersabar mengenainya. Adapun perahu itu adalah ia dipunyai oleh orang-orang miskin yang bekerja di laut, oleh itu, aku bocorkan dengan tujuan hendak mencacatkannya, kerana di belakang mereka nanti ada seorang raja yang merampas tiap-tiap sebuah perahu yang tidak cacat. Adapun pemuda itu, kedua ibu bapanya adalah orang-orang yang beriman, maka kami bimbang bahawa dia akan mendesak mereka melakukan perbuatan yang zalim dan kufur. Oleh itu, kami ingin dan berharap, supaya Tuhan mereka gantikan bagi mereka anak yang lebih baik daripadanya tentang kebersihan jiwa dan lebih mesra kasih sayangnya. Adapun tembok itu pula, adalah ia dipunyai oleh dua orang anak yatim di bandar itu dan di bawahnya ada harta terpendam kepunyaan mereka dan bapa mereka pula adalah orang yang soleh. Maka Tuhanmu menghendaki supaya mereka cukup umur dan dapat mengeluarkan harta mereka yang terpendam itu, sebagai satu rahmat dari Tuhanmu, kepada mereka, dan ingatlah, aku tidak melakukannya menurut fikiranku sendiri. Demikianlah penjelasan tentang maksud dan tujuan perkara-perkara yang engkau tidak dapat bersabar mengenainya. Dan mereka bertanya kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, mengenai Zulkarnain. Katakanlah, aku akan bacakan kepada kamu, wahyu dari Allah yang menerangkan, sedikit tentang perihalnya. Sesungguhnya kami telah memberikan kepadanya kekuasaan memerintah di bumi dan kami beri kepadanya jalan bagi menjayakan tiap-tiap sesuatu yang diperlukannya. Lalu dia menurut jalan yang menyampaikan maksudnya. Sehingga apabila dia sampai ke daerah matahari terbenam, dia mendapatinya terbenam di sebuah mata air yang hitam berlumpur dan dia dapati di sisinya satu kaum yang kufur ingkar. Kami berfirman, dengan mengilhamkan kepadanya, wahai Zulkarnain, pilihlah samada engkau hendak menyeksa mereka atau engkau bertindak secara baik terhadap mereka. Dia berkata, adapun orang yang melakukan kezaliman kufur derhaka, maka kami akan menyeksanya, kemudian dia akan dikembalikan kepada Tuhannya, lalu diazabkannya dengan azab seksa yang seburuk-buruknya.
Adapun orang yang beriman serta beramal soleh, maka baginya balasan yang sebaik-baiknya, dan kami akan perintahkan kepadanya perintah-perintah kami yang tidak memberati. Kemudian dia berpatah balik menurut jalan yang lain. Sehingga apabila dia sampai di daerah matahari terbit, dia mendapatinya terbit kepada suatu kaum yang kami tidak menjadikan bagi mereka sebarang perlindungan daripadanya. Demikianlah halnya dan sesungguhnya kami mengetahui secara meliputi akan segala yang ada padanya. Kemudian dia berpatah balik menurut jalan yang lain. Sehingga apabila dia sampai di antara dua gunung, dia dapati di sisinya satu kaum yang hampir-hampir mereka tidak dapat memahami perkataan. Mereka berkata, "Wahai Zulkarnain, sesungguhnya kaum Ya'juj dan Ma'juj sentiasa melakukan kerosakan di bumi, oleh itu, setujukah kiranya kami menentukan sejumlah bayaran kepadamu, dari hasil pendapatan kami, dengan syarat engkau membina sebuah tembok di antara kami dengan mereka?" Dia menjawab, "Kekuasaan dan kekayaan yang Tuhanku jadikan daku menguasainya, lebih baik dari bayaran kamu, oleh itu bantulah daku dengan tenaga kamu beramai-ramai, aku akan bina antara kamu dengan mereka sebuah tembok penutup yang kukuh. Bawalah kepadaku ketul-ketul besi, sehingga apabila ia terkumpul separas tingginya menutup lapangan antara dua gunung itu, dia pun perintahkan mereka membakarnya dengan berkata, tiuplah dengan alat-alat kamu sehingga apabila ia menjadikannya merah menyala seperti api, berkatalah dia, bawalah tembaga cair supaya aku tuangkan atasnya. Maka mereka tidak dapat memanjat tembok itu dan mereka juga tidak dapat menebuknya. Setelah itu, berkatalah Zulkarnain, ini ialah suatu rahmat dari Tuhanku, dalam pada itu, apabila sampai janji Tuhanku, dia akan menjadikan tembok itu hancur lebur dan adalah janji Tuhanku itu benar. Dan kami biarkan mereka pada hari itu, keluar beramai-ramai, bercampur baur antara satu dengan yang lain dan kemudiannya akan ditiup sangkakala, lalu kami himpunkan makhluk-makhluk seluruhnya di padang mahsyar. Dan kami perlihatkan neraka Jahannam pada hari itu kepada orang-orang kafir, dengan pendedahan yang jelas nyata. Iaitu, orang-orang yang matanya telah tertutup daripada melihat tanda-tanda yang membawa kepada mengingatiku dan mereka pula tidak dapat mendengar sama sekali. Maka adakah orang-orang kafir menyangka bahawa mereka mengambil hamba-hambaku sebagai makhluk-makhluk yang disembah, selain daripadaku, dapat menolong mereka? Sesungguhnya kami telah sediakan neraka Jahannam bagi orang-orang kafir itu sebagai tempat tetamu. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, mahukah kami abarkan kepada kamu akan orang-orang yang paling rugi amal-amal perbuatannya? Iaitu, orang-orang yang telah sia-sia amal usahanya dalam kehidupan dunia ini, sedang mereka menyangka bahawa mereka sentiasa betul dan baik pada apa sahaja yang mereka lakukan. Merekalah orang-orang yang kufur ingkar akan ayat-ayat Tuhan mereka dan akan pertemuan dengannya, oleh itu gugurlah amal-amal mereka, maka akibatnya kami tidak akan memberi sebarang timbangan untuk menilai amal mereka pada hari kiamat kelak. Mereka yang bersifat demikian, balasannya neraka Jahannam, disebabkan mereka kufur ingkar dan mereka pula menjadikan ayat-ayatku dan rasul-rasulku sebagai ejek-ejekan. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal soleh, disediakan bagi mereka syurga-syurga Firdaus, sebagai tempat tetamu, yang serba mewah. Mereka kekal di dalamnya, dan tidak ingin berpindah daripadanya. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him,
Kalaulah semua jenis lautan menjadi tinta untuk menulis kalimah-kalimah Tuhanku, sudah tentu akan habis kering lautan itu sebelum habis kalimah-kalimah Tuhanku, walaupun kami tambahi lagi dengan lautan yang sebanding dengannya, sebagai bantuan. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, sesungguhnya aku hanyalah seorang manusia seperti kamu, diwahyukan kepadaku bahawa Tuhan kamu hanyalah Tuhan yang satu, oleh itu, sesiapa yang percaya dan berharap akan pertemuan dengan Tuhannya, hendaklah dia mengerjakan amal yang soleh dan janganlah dia mempersekutukan sesiapapun dalam ibadatnya kepada Tuhannya.